Assalamualaikum kawan-kawan. Apa khabar korang kat luar sana? Saya harap kawan-kawan kat luar sana dalam keadaan yang sihat disebabkan kita pun sekarang sedang mengalami pandemik COVID-19. Jadi korang kat luar sana jaga kesihatan korang dulu, okey? Terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Nur Syahira binti Saharizan daripada Sekolah Menengah Pusat Jelai Kuala Pilang. Sebenarnya hari ini saya sangat berbesar hati tau. Sebab apa? So hari ini saya akan kongsikan dengan kawan-kawan tentang bab 2 tingkatan 5 iaitu pembezaan. Okay. Sebelum saya mulakan perkongsian saya pada hari ini, saya ingin sentuh dua perkara penting tau. Dua perkara penting ni yang kita akan belajar dalam tajuk pembezaan ni. Okay, yang pertama kita ada standard kandungan dan standard pembelajaran. Saya bacakan dulu standard kandungan dia. Standard kandungan kita pada hari ini ialah 2.2 iaitu pembezaan peringkat pertama. Standard pembelajaran 2.2.2 menentukan terbitan pertama bagi suatu fungsi algebra. Jadi standard pembelajaran inilah yang sekejap lagi kita akan belajar. Iaitu menentukan terbitan pertama bagi suatu fungsi algebra. Jadi sebelum tu, saya nak kawan-kawan sediakan tiga benda ni. Pen atau pensel, kertas kosong dan kalkulator. Tiga benda ni sediakan sekarang. Sekejap lagi kita akan buat beberapa contoh dan pada akhir video nanti, saya akan bagi beberapa latihan untuk kawan-kawan buat. Okey, sekarang kawan-kawan, korang boleh buka buku teks muka surat 41. Muka surat 41 kita akan buat latihan kendiri 2.3 yang kotak bawah ni. Saya akan ambil beberapa soalan untuk dijadikan contoh sekejap lagi kita akan buat. Okay? Jadi sekarang ni saya akan pilih soalan nombor 2A. Kita buat nombor 2A dulu, okey? Okey, soalan nombor 2A. Soalan nombor 2A ni dia bagi apa kawan-kawan? Dia bagi kita, dia bagi kita 4x kuasa 2 tambah 6x tolak 1. Jadi soalan dia suruh kita cari pembezaan bagi fungsi algebra yang diberi. Okey, yang pertama sekali kawan-kawan, kita mesti tunjukkan pembezaan kita tu dalam bentuk dy per dx. Maksudnya inilah yang kita nak bagi tahu pembezaan dia apa. Jadi mari kita kira pembezaan dia. Yang pertama sekali saya akan ajar, kita akan buat satu per satu dahulu. Jadi kita selesaikan 4x kuasa dulu ya. Jadi 4x kuasa 2, macam mana kita nak bezakan dia? Kita ambil kuasa dia dulu. Kita ambilkan kuasa dia. Kuasa kita yang ada kat sini ialah 2. 2 darabkan dengan nombor kat depan ni. Nombor kat depan kita ialah 4. Jadi 2 darab dengan 4, kita akan dapat berapa kawan-kawan? Kita akan dapat 8. Kita akan dapat 8. Sorry. Kita akan dapat 8. 8x salin balik x. 2. Jangan lupa tau, kuasa ni pun kita kena settlekan juga. Kuasa dia mesti tolakkan dengan 1. Apa-apa kuasa kita mesti tolakkan dengan 1. Jadi dekat sini kita ada 2 tolak 1. 2 tolak 1 kita akan dapat 1. Kawan-kawan boleh tulis 1 ataupun tak payah tulis langsung pun tak apa. Tak menjadi masalah. Okay, kita dah settle untuk 4x kuasa 2. Jadi kita nak beralih pula dekat 6x. Macam mana kita nak bezakan 6x ni? Ingat kawan-kawan, bila kita jumpa satu nombor dan satu huruf, kita mesti buang huruf tu. Jadi dalam kes kita sekarang ni, kita ada 6x. Apa yang kita perlu buat untuk bezakan dia? Kita kena buang x tersebut. Kita mansuhkan x. Jadi kita akan dapat tambah 6. X tu kita dah buang sebab kita dah bezakan dia. Macam mana pula dengan 1 ni? 1 ni dia tak ada x. Dia tak ada huruf. Jadi bila tak ada x, automatik dia pun akan dipotong. Jadi memang kita takkan tulislah.
Jadi jawapan dia ialah pembezaan bagi 4x kuasa 2 tambah 6x tolak 1 ialah 8x tambah 6. Jadi inilah jawapan dia, jawapan pembezaan dia. Okey. Setakat ini kawan-kawan faham tak? Macam senang ke? Kalau korang faham, alhamdulillah. Kita boleh beralih kepada soalan seterusnya. Okey. Saya akan ambil soalan nombor... Kita ambil soalan nombor 3 pula nak? Kita ambil soalan nombor 3A. Okey, jom kita buat. Okey. Nombor 3A tu dia bagi soalan apa ya kawan-kawan? Dia bagi kita 4... Kecil pula. Dia bagi kita 4x kuasa 2. 4x kuasa 2 kurungan 5 tolak punca kuasa ataupun set x. Betul tak soalan dia? Okey, betul. Saya terlupa y dia. Y sama dengan kan? Y sama dengan. Jadi, step pertama kawan-kawan, apa yang kita kena buat? Kalau kita nampak kurungan, kalau kita nampak kurungan, automatik kita mesti darab masuk. Darab masuk macam mana kita tengok sini. 4x kuasa 2 kita darabkan dengan 5. 4x kuasa 2 juga kita akan darab dengan set x ataupun punca kuasa x. Okay, mari kita buat satu-satu dulu supaya kawan-kawan tak pening. Jadi kita buat macam ni dulu. Kita selesaikan 4x kuasa 2 darabkan dengan 5. Jadi 4 darab dengan 5 kawan-kawan akan dapat 20x kuasa 2. Tolak. Okey, dah settle untuk 4x darab 5, kita akan settlekan. Kita akan settlekan 4x kuasa 2 darabkan dengan punca kuasa x. Okey, ingat kawan-kawan. Kalau dulu kawan-kawan ingat kita pernah belajar yang ini. Punca kuasa x sama dengan x 1 per 2. Ha, ingat lagi tak korang? Kalau korang ingat, alhamdulillah korang boleh jawab soalan ni dengan terus. Korang boleh dapat jawapan yang cepat. Okay, yang ini saya tunjuk satu per satu dulu. Okay, sebenarnya kalau kawan-kawan perasan juga, saya tunjuk contoh yang macam ni. Contoh, AM darab tekan dengan AN. Apa kawan-kawan akan buat? Kawan-kawan akan kira macam ni kan? AM tambah N. Ha, betul tak? Bila mana kita tengok dia punya ni ialah darab, mesti nombor indeks dia ni kita akan tambah. Betul tak? Tambah. Kalau anda katalah AM bahagi AN, kita akan buat apa? Kita mesti tolakkan dia. So, kenapa tolak M, M tolak N? Sebab dia adalah bahagi dekat situ. Okay. Kalau bahagi, kita tolak. Kalau darab, kita tambah nombor indeks dia. Okay, jadi, kes kita kat sini ialah sekarang ni. 4X, yang ni saya buat macam dulu ya. 4x kuasa 2 kita darabkan dengan x 1/2, di mana kita boleh nampak kat sini bila darab tadi saya kata apa kawan, bila darab kita kena tambah. Jadi 2 ni kita akan tambahkan dengan 1/2. Jadi kawan-kawan boleh tekan kalkulator. Boleh tekan kalkulator. 2 tambah 1/2. Korang akan dapat 2, 1 per 2. Tapi kita mesti bentukkan dia dalam pecahan tak wajar. Bila dalam pecahan tak wajar, kawan-kawan akan dapat 5 per 2. Okey, sekejap. Saya tulis dulu ya. 20x kuasa 2 tolakkan dengan 4x kuasa 5 per 2. Betul tak kawan-kawan? Kalau kawan-kawan kira kalkulator, kawan-kawan akan dapat 5 per 2. Jadi kita selesai kan? Kita dah boleh kira dy dx dia berapa? dy per dx
Ingat dy per dx kita dah nak start bezakan dia. Okey. Kita ambil dua ni, kita darabkan dengan 20, kita akan dapat 40x. Betul tak? 2 tolak dengan 1, kita akan dapat 1. Tolakkan dengan 5 per 2, kita darabkan dengan 4. Okay, kawan-kawan boleh tekan kalkulator. 4 darab dengan 5 per 2. Kawan-kawan akan dapat 10. 10. Dapat 10x. 5 per 2, kawan-kawan kena buat apa? Kena tolakkan dengan 1. Tekan kalkulator lagi. 5 per 2 tolak 1, kawan-kawan akan dapat 3 per 2. Betul tak? 5 per 2 tolak 1. Okay, betul, kawan-kawan akan dapat 3 per 2. Tapi kawan-kawan sebenarnya tak boleh biar je macam ni tau. Kita kena bentukkan dia kepada bentuk yang asal. Maksud saya bentuk asal ni, kita tengok. Kita kat sini dekat soalan dia ada bagi punca kuasa kan? Jadi dekat jawapan pun kita mesti ada punca kuasa tu. Macam mana kita nak buat kawan-kawan? Macam ni. Saya guna dengan air. Jadi 40x ni dah kekal. Masih lagi kekal. 40x tolakkan dengan 10. Kawan-kawan buat macam ni. 10 punca kuasa x kuasa 3. Sebab apa kawan-kawan? Sebab kalau kawan-kawan tengok kat sini, kita dah bagi tahu tadi punca kuasa x sama dengan x 1/2. Jadi punca kuasa ni ialah 2 punya. Sorry, saya ambil benda lain. Okay. 2 punya. Jadi 1 ni datang dari mana? 1 ni datang daripada sini. Dia punya kuasa dekat sini. Jadi bila kita gantikan dia, kita tengok balik. 3 per 2, 3 kedudukan dekat mana? Kedudukan dia dekat sini. Dekat sini. 2 kedudukan dekat mana? Dekat sini. Jadi bentukkan dia sama macam dalam bentuk soalan tadi. Okay, kawan-kawan? Okay. Kalau korang faham, alhamdulillah. Kita boleh pergi ke soalan seterusnya. Okay, soalan seterusnya, soalan last. Kita akan tengok soalan nombor 4. Saya akan ambil soalan nombor 4A. Saya ambil 4A lah ya. Okay, 4A dia bagitahu kita apa ni kawan-kawan? Dia bagi tahu kita y sama dengan x kuasa 2 tolak 2x. Ini macam set pula. Okey. Di mana x ialah 1/2. Bila dapat soalan macam ni, jangan gelabah tau. Kita settle satu-satu dulu. Okey, kita tengok. Kita boleh bezakan dia. Kita dah boleh mula bezakan dia, iaitu dy per dx sama dengan punca kuasa. Bila darab kat depan, alkisahnya depan ni ialah 1. Jadi 2 darab 1 dia akan jadi 2. X 2 tolak 1 akan dapat 1. Tolakkan dengan, ingat tadi saya cakap kalau 2x, apa yang kita kena buang? Kita kena buang x dia ke. Tuliskan dia sebagai 2 sahaja. Okey, dah settle untuk pembezaan. Lepas tu, dalam soalan dia bagi apa? X ni gantikan dengan 1/2. Jadi, saya buat warna lain. Jadi, kita cuma tinggal masukkan nilai X 1/2 ni ke dalam pembezaan yang kita dah buat tadi. Okey, dia akan jadi macam ni. 2. Masukkan nilai X kita berapa? 1/2. Kurungan. Tutup kurangan, tolakkan dengan 2. Jadi 2 darab 1 kita akan dapat 1. Tolakkan dengan 2. Jadi 1 tolak 2 kita akan dapat berapa kawan? Kita akan dapat negatif 1. Mudah tak sebenarnya? Kita je rasa benda ni susah sebenarnya. Kita je rasa benda ni susah. Tapi tak cuba selesaikan dia dengan 1/1. Jadi kawan-kawan, faham tak setakat ni apa yang saya ajar?
kalau andai katalah kawan-kawan tak faham, kawan-kawan rasa macam keliru lah, macam mana boleh dapat macam ni eh, macam mana boleh dapat macam ni, saya suggestkan kawan-kawan supaya rewind balik, putar balik video saya ni and tengok banyak kali, repeat sampai korang faham, ataupun waktu saya tengah tulis tu korang stop kejap, pause kejap video tu and korang salin, andai kata kalau saya cepat sangat lah. Okay, sebagai pengukuhan, sebagai latihan pengukuhan, inilah yang latihan saya cakap tadi. Jadi saya nak kawan-kawan buat soalan muka surat yang sama juga. Latih kendiri, latihan kendiri 2.3. Nombor 2, B dan C. Nombor 3, B dan C. Nombor 4, B dan C juga. Okay. Kalau kawan-kawan rasa macam jawapan ni betul ke salah, betul ke salah, korang boleh check dekat buku teks muka surat belakang sekali dekat bahagian jawapan. Okay? Jadi saya rasa itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Saya harap kawan-kawan faham dengan perkongsian saya yang agak macam mungkin panjang. Tapi saya harap sangat-sangat kawan-kawan cubalah faham tajuk ni. Sebab tajuk ni sebenarnya bagi saya senang kalau kita faham konsep dia. Okay? Jadi saya ingin memohon maaf jika sepanjang perkongsian saya tadi mungkin saya ada tersalah cakap ataupun terkasar bahasa. Okay? Saya Nur Syairah binti Saharizan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jelai. Menutup tirai pada hari ini. Bye-bye. Assalamualaikum.